patriotisme adalah semangat patriotik iaitu semangat cinta akan negara. Manakala nasionalisme ni juga sama tetapi dia lebih kepada bangsa. Nasional tu ya. Okey nation, nation tu maknanya bangsa. So nasionalisme maknanya semangat cinta akan bangsa. Ah dan ini bangsa ini merujuk kepada bukan bangsa iaitu kaum, bukan kaum eh, Melayu, Cina, dia, bukan. Itu bukan. Tapi lebih kepada bangsa sesebuah negara. Ah, iaitu bangsa Malaysia itu maksudnya. Ya, beza perkataan tapi berbeza juga maksud sebenarnya ya. Dianatism. <laughs> Bolehlah juga Diana. Bolehlah jalanlah kan. Ah, it's okay, tak ada masalah. Boleh juga. Siapa-siapa nak masuk, okey, group Dianatism silakan. Okey. <laughs> Baik. Pun boleh, tak ada masalah. Okey. <laughs> Baik. Kita lihat kebangkitan nasionalisme. Alright. Okay, tak payah, tak ya, Okay, baik. Kita lihat di sini. Nasionalisme. Apakah maksud nasionalisme? Ya, yeah, kan? Kan, Fuzi sebenarnya apa tahu ayat dia? Yakinnya kamu. Okay, baik. baik. Nasionalisme iaitu sebenarnya perasaan cinta terhadap bangsa dan juga negara dan semangat perjuangan juga boleh dikaitkan dengan satu semangat perjuangan untuk menentang penjajah ah, dan ini bertujuan untuk membela bangsa dan negara. Untuk apa? Supaya bila kita dapat membela bangsa dan negara, maka kita akan mencapai kebebasan politik. Maknanya apa? Kita boleh bebas untuk menguruskan negara kita. Kita juga bebas untuk menguruskan ekonomi negara kita. Dan juga sosial negara kita. So itu yang penting tentang tentang semangat nasionalisme. <coughs> dan the problem is idea nasionalisme ni dia tak sama antara negara dan dia tak sama antara zaman. Ah dan dia berkait rapat dengan pengalaman sejarah dan pengaruh sekelilingnya. Eh. Sebagai contoh, senang ceritalah. Eh, iaitu kalau nasionalisme seperti di di England yang kita tengok video tadi ya. Eh, kalau di England tu sebenarnya nasionalisme itu berkait rapat dengan apa tahu? Penentangan terhadap golongan-golongan raja. Why? Sebab raja-raja pada ketika itu terlalu berkuasa sehingga berlakunya penindasan terhadap rakyat. Ah, jadi itulah yang berlaku menyebabkan rakyat memberontak dan juga rakyat telah okay uh, telah menggunakan kuasa parlimen untuk mendapatkan hak rakyat. Ah jadi itu perbezaannya dan itu bezanya orang-orang barat mereka boleh dan mampu menentang raja-raja mereka. Ah walhal kalau di kerajaan alam Melayu ni kan ya, raja adalah satu institusi yang kita takkan lawan. Kerana kita tahu dia adalah ketua. Ah dan kita tahu dia akan berlaku adil. Ah compare dengan raja-raja sana lain kod. Aa, dan ini tentang berkaitan, berkaitan apa tahu? Berkaitan dengan pengaruh agama. Raja-raja England dulu sebenarnya mereka banyak terpengaruh dengan gereja iaitu berkaitan dengan dua jenis mazhab Kristian iaitu Katolik dan juga Protestan. Ah di sinilah berlaku konflik ah okey antara Protestan dan juga Katolik. Ah itu panjanglah kalau nak cerita, memang panjang. Ah right. <tuh> Baik. Baik, kita lihat itu dah kita tahu tentang maksud nasionalism. Baik. Kalau ada soalan tanya tentang apakah definisi ya definisi bagi nasionalism, okey. So kamu kena ambil yang mana? Baik, bergantung kepada markah. Kalau markah tu uh, dua saja kamu boleh ambil satu dan dua ni. Kalau katakan markah itu okey empat. So kamu ambil satu, dua, tiga dan empat kat sini. Kalau markah dia enam, ambil okay, ini dan ini. Ah, Nampak tak? Sejarah sebenarnya, soalan-soalan sejarah, dia kena jawab berdasarkan peruntukan markah. So, kalau dua markah, berikan dua. Kalau empat, berikan empat. Kalau lapan, berikan huraian. Berikan huraian. Maknanya, boleh ambil empat dan tambahkan lagi empat huraian. Ah, huraian pun boleh, contoh pun boleh. Ah contoh pun satu markah tau. Ah contoh pun satu markah. Jadi sebab itu sebaik-baiknya kamu kena praktis daripada sekarang untuk menjawab berdasarkan peruntukan markah. Ha ah, cikgu dengan azan ya. Ah, dengan ya. Azan. Ah dengan azan. Ha ke yang azan. Perak. Perak berazan. Oh perak berazan. Okey baik. <laughs> Okey. Ah uh... Ba kalau bagi ayat yang lain tapi maksud sama dapat tak markah? Dapat. Okey, dapat. Okey. Ah, okey kalau bagi ayat yang lain tapi maksud sama dapat markah. Tetapi kalau beri ayat yang lain tapi tak ada kaitan dengan menjawab soalan maka tidak dapat markah. Pastikan. Ya, yeah. apa yang kau tak faham? Sushmita. <laughs> Apa yang kau tak faham? Okay, cikgu saya sampai mencapai kebebasan polisi ekonomi dan sosial. Lepas tu memang tak faham. Lepas tu yang tak faham yang mana? Yang dua bawah ni? Yang dua bawah ni ke? Ya betul cikgu. Ah, Okey baik. Yang dua bawah tu sebenarnya maksudnya apa tau? Nasionalism ni tak sama antara negara dan juga zaman. Contohnya kalau kita lihat Okay, kalau kita lihat contohnya macam revolusi di England. Kalau revolusi di uh, di England itu sebenarnya penentangan okay raja uh, terhadap uh, raja ya, raja monarki itu dan mengembalikan kuasa kepada kepada rakyat. Tapi kalau nasionalisme di Tanah Melayu, ah uh, berbeza. Dia menentang penjajah. Ah uh, berbeza. Kalau katakan revolusi di uh, kalau revolusi di di Mesir kalau revolusi di Mesir iaitu menentang penjajah dan mengembalikan ajaran agama Islam. Kalau revolusi di China pula iaitu untuk menentang pemerintahan maharaja. Okey dan untuk uh, mengembalikan kuasa kepada rakyat. So dia bergantung kepada kepada tempat dan juga di mana dan juga uh, pengaruh sekeliling. Itu sebenarnya. Ya. Yeah kalau Mid, uh, middle eastern country macam mana middle eastern country biasanya adalah berkaitan dengan uh, apa perjuangan uh, untuk menegakkan agama especially agama Islam ah uh, itu middle east especially di By mesir ah uh, jadi dia berbeza uh, dia berbeza mengikut tempat dan keadaan kalau revolusi amerika iaitu menentang okey penjajahan barat iaitu penjajahan british ah uh, kerana mengenakan cukai Nampak tak? Maknanya idea nasionalism ni dia berbeza mengikut mengikut negara dan mengikut zaman. Ah ha, sebab itu kita kena pelajari satu persatu. Alright, tak apa. Okey, kalau mana-mana yang tak faham boleh bertanya. Ah ha, nampak cikgu? Ah okey, terima kasih banyak Aisyah. Baik. Kita lihat dulu. Pendapat tokoh sejarawan berkaitan nasionalisme. Baik, tadi ada soalan daripada daripada siapa ya? Okey. Uh, okay Kalau katakan Afiq Zamri Dia kata Kalau salah eja nama toko Salah ke cikgu? Tidak Okay, uh, okay. Kalau salah Contohnya eh. Contohnya kalau katakan Kamu tulis nama Hans Kohn tu Okay Mungkin kamu uh, Lupa nak letak H ke Ataupun S ke Kan Dia ni tak ada masalah uh, Tidak ada masalah uh, Tidak ada pemotongan markah uh, Okay Jadi itu Paling penting kamu kena ingat Alright uh, Paling kena ingat eh Baik <coughs> Kita lihat Hans Kohn. Okay, dia kata iaitu nasionalism ialah gerakan yang meletakkan kesetiaan. Kata kunci dia kesetiaan seseorang hanya kepada negara atau bangsanya. So itu nasionalisme. Ah, itu nasionalisme. Means that bermakna macam kamu kan. Okay, kesetiaan kamu kepada kepada mana? Kepada negara, kepada raja. So itu adalah berkaitan dengan kesetiaan. Okay, itu yang dikatakan oleh Hans Kohn Okay. Bagaimana pula dengan uh, apa Profesor William R. Roth? Oh, okay. Aisyah kata setia kepada ibu bapa. Ibu bapa memang okay, bukan setakat setia. Kamu kena taat kepada ibu bapa. Uh, itu memang menjadi satu kewajipan. Ya, yeah, kewajipan. Baik. Ya. Yeah. Baik, kita lihat uh, yang kedua iaitu Profesor William R. Roth. Okay. Yang ini Ya, yeah. setia kepada X apa <laughs> Baik Aduh ya Okay Profesor William Arof kata Kebangkitan nasionalisme Melayu Dia spesifik eh, kepada nasionalisme Melayu Lebih ke arah kesedaran Okay, kesedaran dan juga ketegasan diri Pada dekad terakhir Sebelum Perang Dunia Kedua Maknanya okay, Tapi cik cikgu Ya yeah. Ya ada soalan? Ya, silakan. Kenapa ya Profesor William tu dia bangkit dengan nasionalisme tu? Okey, kenapa dia berikan definisi nasionalisme macam ni? Betul. Ah, ah ya, hai. ya. Okey, baik. Sebenarnya Profesor William Arrof ni memberikan definisi nasionalisme dari sudut pandang tanah Melayu. Ya, tanah Melayu ataupun sudut pandangan Malaysia. Ah, jadi dia sudut pandangan pada ah, pada setempat. Jadi sebab itu dia spesifik kepada nasionalisme Melayu. Okey, ah, jadi ah, uh, nasionalisme ini bergantung kepada siapa yang bercakap, di mana dia bercakap dan juga bila dia bercakap. Contohnya Hans Kloe ni dia memberikan definisi gerakan yang meletakkan kesetiaan seseorang itu mungkin pada tahun-tahun 1800. Manakala Profesor William Arroff ni dia memberikan maksud definisi uh, nasionalisme ini pada tahun-tahun 1930, mungkin sebelum Perang Dunia Kedua. Ah dia berlainan waktu menyebabkan definisi itu berbeza. Nampak tak? Ah okey dan itulah yang berlaku. Jadi kalau kita lihat, okay, kesedaran orang Melayu okay, kerana ancaman. Kenapa orang Melayu sedar kerana ancaman terhadap kepentingan orang Melayu serta faktor-faktor ekonomi. Maksudnya apa? Sebelum Perang Dunia Kedua berlaku dulu, ya, okay, kuasa-kuasa raja semakin berkurang. Kemudian banyak sumber-sumber alam, okay, sumber alam di tanah Melayu banyak diambil oleh British. Jadi ini satu ancaman kepada orang Melayu, jadi sebab itu orang Melayu bangun menentang. Ah, bangun menentang. Dan satu lagi bagus Sushmita. kita nak sampai situ ya. Kebimbangan terhadap sekularisme dan imperialisme barat tanah Melayu. Okey. Baik. Since korang semua dah uh, mungkin dah ada semua perkara ini kan. Baik, uh, ada ada nota ni kan. Paling penting kamu kena tahu konsep-konsep ini iaitu konsep nasionalisme, kemudian konsep sekularisme dan juga satu lagi konsep iaitu konsep imperialisme. Okey, baik apakah itu semua ni? Baik. Nasionalisme semangat cinta akan bangsa dan negara. Sekularisme. Okey, cikgu nak menjawab sekularisme ni. So kalau kamu ada uh, ada pen okey ataupun ada nota yang ini dan kamu nak tuliskan kat sebelah silakan ya, eh, tulis kat sebelah. Baik. Sekularisme ni sebenarnya bermaksud apa tahu? Yaitu bermaksud pengasingan. Okey, pengasingan okey agama daripada kehidupan. Itu dia. Pengasingan agama daripada kehidupan. Maknanya daripada politik daripada ekonomi daripada sosial semuanya tidak melibatkan agama. Itu dipanggil sekularisme. Nampak tak? Boleh faham? Ah tapi tak ada misai. <laughs> okey, terima kasih Anna. Cikgu ambil itu sebagai satu komplimen, boleh eh? Ah cikgu ambil itu sebagai satu komplimen. Okey, yang baik. Ah okey, sekularisme iaitu pemisahan Okey pemisahan atau pengasingan agama daripada daripada kehidupan itu sekularisme. Baik, adakah ianya satu perkara yang baik? Secara umumnya, okey secara umumnya. Tak. Ya, ianya tidak bagus. Kerana kehidupan tanpa agama seolah-olah kehidupan tanpa panduan. Ah, tanpa panduan. Habis tu politik kita nak berpandu -pandu -pandu... pada apa? Habis tu pendidikan nak berpandukan apa? Kemudian sosial berpandukan pada apa? Takkan kita main pandu pada apa? Pandukan kepada barat. Seperti mana yang berlaku pada pendidikan kita sekarang. Ah, kita banyak berpandu kepada pendidikan barat. Jadi sebab itu kalau kita lihat, okey banyak juga kes berlaku di mana pun tahu. Para pelajar okey dapat SPM straight A. 7A, 8A, 10A, tetapi okay, apabila bekerja terlibat dengan rasuah, terlibat dengan politik wang, terlibat dengan pelbagai lagi kesalahan jenayah. So orang akan tanya, kenapa budak pandai boleh buat jenayah? Nampak tak? Kerana apa? Kerana pemisahan agama daripada daripada kehidupan. Okay, apa pemisahan agama daripada sosial, daripada politik, daripada ekonomi dan daripada pendidikan. Itu sebenarnya benda tu Cikgu telah fikir sejak daripada tahun 2004 lagi ya di mana kenapa perlu pisahkan. Okey sebab akhirnya budak-budak yang nakal-nakal pun kalau diorang orang kata apa belajar pun jadi pandai. Budak nakal-nakal pun boleh dapat straight A. Ah nampak tak? Ah kenapa bukan 2003 sebab dia belum lagi 2002. Sudah langkah Rafi. Baik. Kemudian kemudian imperialisme pula. Okey ah, apa benda kau ni? Aduh, ya kau ni. <laughs> okay, baik. Ah, uh, Afif, tak tahu tak payah cakap lah kan. Tak tahu tak payah cakap lah kan. Buat malu je. Okay. Eh, ah, buat malu. Itu, tanya. Uh, uh, salah, memang salah. So, tak yalah kan. Okay, baik. <laughs> okay, baik. Satu lagi. Imperialisme. Imperialisme maknanya dasar penjajahan. Okay, take note eh. Imperialisme iaitu dasar penjajahan barat ke atas negara-negara lain. Itu adalah imperialisme. Ah, okey. Sekarang kita hari ini kita belajar ada terms-terms iaitu nasionalisme, kita belajar sekularisme dan juga imperialisme. Sekarang baru tahu kan? Ah, okey. Baik. Itu kata uh, apa daripada Profesor William R. Roth. Okey. Ah, okey, tu cakap macam tu. Okey. Kemudian kita lihat juga Dato On Jaafar. Ini cikgu rasa ramai yang kenal Dato On Jaafar. Eh? Ah, dan kita lihat Dato On Jaafar dia kata nasionalisme ni apa? Nasionalisme ni ialah menzahirkan maknanya mewujudkan suatu bangsa yang lebih tegap dan juga lebih kuat boleh berdiri di atas tapak kaki sendiri. Okay, ya yeah, Aisyah. Kemudian untuk mengambil tempat yang sebenar di sisi bangsa-bangsa lain yang tegap dan bersatu. Okey, baik. Baik, uh, On Jaafar adalah so, uh, dia nama dia memang dah nama On nak buat macam mana? Kan? Uh, mungkin nama keturunan. Ah uh, Allah Okey, baik Nakib <laughs> Baik. So, kalau kita lihat memang nama dia memang ada on. Tapi bukan O-N, eh, tapi O-N-N. Ah, dia ada dua O-N-N. Ya, okay. yeah, betul ada. Okay. Jadi, inilah yang dikatakan Dato' On Jaafar, iaitu menzahirkan suatu bangsa yang lebih tegap dan juga kuat. Boleh berdiri di atas tapak kaki sendiri dan mengambil tempat yang sebenar Baik, kamu faham tak apa maksudnya mengambil tempat yang sebenar di sisi bangsa-bangsa lain yang tegak dan bersatu? Sebenarnya, langsung okay. tak faham cikgu. Langsung tak paham. Sebenarnya begini. Okey, sebenarnya Dato' Onja Afa dia kata apa tahu? Nasionalisme ni adalah di mana usaha, okey, usaha orang Melayu, okey, untuk menjadi suatu bangsa yang kuat dan kukuh. Dan kata-kata ini Okey berlaku pada tahun bila? Pada tahun di antara 1930 sehinggalah tahun 1940 lebih kurang 48. Ah jadi itu tahun-tahun di mana Dato On Jaafar dia banyak uh, apa dia banyak uh, apa uh, menentang penjajah barat. So dia kata apa? Orang Melayu perlu ambil tempat dia yang sebenar. Maknanya ambil kedudukan dia yang sebenar. Orang Melayu di tanah Melayu ni ataupun di Malaysia adalah apa? Adalah bangsa asal. Okey, bangsa asal. Okey, di negeri ini ataupun di negara ini. Jadi sebab itu orang Melayu kena menjadi lebih berkuasa dan juga lebih layak memimpin negara ini berbanding bangsa-bangsa lain. Okey, lebih layak. Kerana apa? Kerana orang Melayu okey adalah tuan di tanah Melayu. Itu sebenarnya yang dimaksudkan Dr. Jafar iaitu apa? Mengambil tempat yang sebenar di sisi bangsa-bangsa lain. Tempat yang sebenar orang Melayu apa? Sebagai tuan di tanah Melayu. Ha, itu je. Okay. Itu juga yang dimaksudkan dengan kalau kita pergi tengok. Kalau negara China pun sama. Negara China kata apa? Okay, orang China adalah tuan di negara China lah. Kan? Kalau kita pergi sana, kita boleh tak claim tempat sebagai owner China? Tak boleh. Ah nampak tak? Ah itulah dia bangsa-bangsa yang lain. Begitu juga di negara-negara lain sama je. Ah nampak tak? Okey, jadi itu sebenarnya maksud mengambil tempat yang sebenar di sisi bangsa-bangsa lain yang tegap dan bersatu. Baik, Datuk On Jaafar Lai Tombila, ah nanti kamu ah checklah nanti. Okey. Okey, ah okey. Maaf cikgu saya rasa pandangan Datuk On Jaafar tak betul cikgu pada pendapat saya. Okey. Baik. Okey, pada pandangan kita ya, betul Sushmita. Pada pandangan kamu, okey, kamu yang sekarang ini pada tahun 2021, of course kamu tidak bersetuju dengan pendapat itu. Ya cikgu. Ya, tetapi kalau kita lihat bilakah Datuk Onjak Fani kata macam ni? Pada tahun 1930-an hingga 1948. an 48, iaitu tahun-tahun di mana di mana tanah Melayu belum merdeka. Malaysia belum merdeka. Nampak tak? Jadi kata-kata Datuk Onja Afa ini dikira sebagai relevan dikira sebagai tepat ah dikira sebagai betul pada tahun itu nampak ah jadi ya jadi kalau kita lihat sebab itu ya sebenarnya kalau kita lihat banyak fakta-fakta yang sebenarnya di dunia kita ni ada banyak fakta ya tetapi kita tak boleh simplify oh fakta you salah fakta i betul Fakta I salah, fakta you betul, fakta tak. Sebenarnya dia bergantung kepada situasi dan bila dia berkata. Ah, contohnya kalau cikgu kata, okey. Yes, yeah, semasa tahun 1985. Ah, okey. Ah, kalau 1985, kalau kita lihat semua telefon adalah dalam bentuk telefon, telefon publik tu. Ah, di mana masukkan duit shilling dan telefon. Jadi kalau kita masih lagi tinggal pada zaman itu Kita kata apa? Eh mustahil lah Mustahil lah telefon ni ni Telefon ni boleh bawa ke mana-mana Mustahil lah kan? Ah, jadi pada pendapat dia Oh sukar untuk membuat hubungan kerana apa? Kerana telefon bergantung kepada telefon Telefon awam Tapi sekarang Telefon di mana-mana Dalam rumah semua ada Jadi kita pula cakap lain sekarang. Oh, sekarang ni kita boleh buat apa-apa saja dengan menggunakan telefon. Bisi. Ah, berlainan zaman, berlainan pendapat. Ah, ya, yeah, betul. So, sebab itu sesuatu uh, fakta yang relevan itu dia bergantung kepada situasi dan zaman. Ah, jadi mungkin sekarang kita kata apa? Oh, telefon kita sekarang ni mesti ada macam-macam apa -macam semua kan? mungkin the next 10 years, the next 20 years or the next uh, 40 years apa semua kan. Kita tak akan jumpa apa uh, smartphone macam sekarang ni. Mungkin uh, ya, yeah, mungkin sebenarnya mungkin phone hanyalah uh, dua apa dua pelekat yang ditampalkan di jari sini dan di jari sini. Kemudian di sini ada keyboard untuk okey dial dan hello uh, mungkin <laughs> kan? Ah, mungkin macam pelik je cikgu ah macam pelik betul tapi tak mustahil ah okey tak mustahil ah jadi itulah macam orang dulu cakap mustahillah telefon boleh bawa ke mana-mana besar macam ni kot sudahnya hmm jadi jadi kecil boleh bawa ke mana-mana kalau orang dulu kata apa mustahil sekarang tak mustahil <laughs> yeah yeah ya yeah. kalau boleh telefon dalam kepala terus ah itu pun ada juga Mungkin Nampak tak ah, ya, Jadi cik itulah cik yang Yes ah, Kan <laughs> Bawa phone macam bawa kotak Yes ah. Ah, saya Eh Kereta terbang sampai sekarang Tak ada Apa pula tak ada Adalah Ada Kalau kita lihat Macam contohnya Macam angsa Angsa tu Kan Toyota angsa U-N-S-E-R ah, Itu kan angsa ah, ah, Cikgu ni ah, sudah. kan Sudah Okey baik Seterusnya Eh bukan Ah, eh, tak adalah, tak lawak fakta, fakta, fakta. Tak okay, tak lawak sungguh. Okey, baik. Seterusnya. Seorang lagi yang kita nak tengok nationalism iaitu Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Kamu tahu tak dekat uh, on the way nak pergi ke Genting Highland ada go. satu ya. Mana mana gambar dia dipanggil uh, Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Ah ada gambar. Ah kau tengok jelah dekat ah, ni kan. Awal. Ah dekat buku teks kan. Baik, Dr. Burhanuddin kita apa tahu? iaitu perjuangan menentang penjajah dan perjuangan ini hendaklah ada persatuan dan mesti ada perpaduan yang kuat. Betul? Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Ah ha, itulah dia. Kan? Ah ha, nak dia macam penjajah, Dia hmm. macam Datuk Maharajah Helmi ke cikgu? Ke lain? Ah uh, tak tak lain. Dr Burhanuddin Helmi ini adalah salah seorang nasionalis Okey, pada tahun-tahun sekitar 1930-an hingga 1950-an. Ah, lebih kurang macam oh, itulah. Oh. Ah, so dia ni memang ahli akademik. Burhanuddin al hilmi ni ahli akademik yang mana dia banyak mengeluarkan buku-buku yang berkaitan dengan dengan nasionalisme dan Okay. Sebenarnya ada satu akademi. Kalau tak salah cikgu sekolah rasanya. Uh, sekolah antarabangsa iaitu uh, sekolah Burhanuddin Helmi. Iaitu rasanya sekolah itu berada. Di mana cikgu? Uh, ya. Yeah, dia di uh, jalan uh, nak menghala ke Genting Highland. Okay. Ada satu sekolah. Dipanggil sekolah Burhanuddin Helmi. Uh, saya pernah tengok. Ya. Yeah, betul. Pernah. Uh, Signboard dia. Betul. Hmm. Uh, sekolah Burhanuddin Helmi. Uh, okay. Ya. Yeah, betul dia okey dia sebenarnya doktor kalau tak salah cikgu doktor falsafah rasanya ah okey doktor falsafah ya mungkin juga Dan betul okey ah, dia kata apa kalau nak berjuang okey menentang apa menentang penjajahan kita perlu bersatu dan kita kena ada perpaduan ah itu kata dia itu baru betul nasionalisme ah kemudian kita lihat pula kepada okey inilah dia ah ni gambar dia Burhanuddin Helmi kat atas rupanya ah kat atas ya eh. <todohan> dan dia kata apa menentang penjajahan untuk mencapai kemerdekaan berpegang kepada tata tertib dan adab sopan bangsa Melayu serta agama Islam ah dan menebus merebut dan merampas kembali hak mutlak bangsa kita yang telah ditenggelamkan tapi paling penting apa tahu menentang penjajahan untuk mencapai kemerdekaan itu paling penting dan juga menentang itu perlu kepada kesopanan dan tata tertib. Maknanya apa? Kita nak menentang mesti ada strategi dan mesti ada apa? Mesti ada kesopanan. Jangan jangan mencaci maki, jangan memburuk-burukkan. Ah, ha, jadi kita berjuang ya berbudi bahasa. Ah, ha, nampak tak kat situ? Ha, ini form 4 ni tak tahulah. Budi bahasa ada lagi ke tidak ni? Ada. ada kan? Alhamdulillah lah kan? Ha. Alhamdulillah. Baik. Kemudian seterusnya Dr. Arsundara Lingam. Ha, doktor dia kata apa? Fenomena. Nasionalisme ni adalah fenomena ataupun kejadian yang sejagat. Maknanya berlaku seluruh dunia. Yang mana ianya mengiktiraf hak setiap bangsa di dunia. Okey kemudian uh, uh, kemudian memindahkan kedaulatan itu kepada rakyat dan menuntut kesetiaan individu disalurkan kepada negara bangsa. Maknanya apa? Supaya apa tahu, supaya benda ni berlaku seluruh dunia dan uh, tindakannya adalah apa tahu nasionalisme ini iaitu iktiraf hak rakyat, hak bangsa itu. Untuk apa? untuk menegakkan sebuah negara bangsa. Ha, itu semua hak-hak rakyat lah. Kemudian, Profesor Datuk Zainal Abidin Abdul Wahid. Dia kata apa? Nasionalisme Melayu bukanlah satu gejala baru. Tapi dah wujud sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Maknanya apa? Semangat cinta akan bangsa tu memang dah wujud. Nasionalisme tu dah wujud dari dulu lagi. Ah. Ya, yeah, ada. Okay. So, uh, kesetiaan kepada raja. Inilah dia katakan sebagai ciri nasionalisme Melayu. Iaitu, bila setia kepada raja, maknanya setia kepada bangsa. Sebab apa? Sebab raja adalah kata kunci ataupun raja adalah kedaulatan bangsa itu. Ah, ya. Yeah. Baik. Uh, Baik, a uh, okey, baik Daniel, sebenarnya apa yang berlaku adalah Dr Ar Lingam ni adalah salah seorang ahli sejarawan. Maka dia boleh membincangkan dan memberi definisi. Dia bukan berjuang. Macam kamu belajar Profesor Ku K Kim, pernah dengar nama Profesor Ku K Kim. Dia adalah sejarawan Malaysia. Dia banyak cerita pasal pasal tentang uh, apa kesultanan Melayu okey dan juga tentang bangsa Malaysia. Ingat, kan. jadi adakah dia berjuang untuk uh, untuk membangunkan Malaysia? Tidak, tetapi dia memberikan definisi itu. Uh, bukan dia ini semua orang-orang ni, ya yeah, hanyalah memberikan definisi. Ingat ya, eh? ini semua orang ni memberikan definisi, bukan mereka yang berjuang, tapi memberi definisi nasionalisme. Ah, uh, Profesor Ku K Kim lah. Ah, uh, okay. Kemudian uh, fahaman kebangsaan yang bersifat ke tanah Melayuan. Maknanya tanah Melayu. Kemudian uh, inilah dia. Nampak tak ni? Uh, baru sebut panjang umur. Tapi panjang umur apa? 2018 dah tak ada dah. Okay. Profesor Ku Kek Kim ni okay, uh, mendiang. Ku Kek Kim ni telah meninggal dunia tahun uh, 2018. Kalau tak salah cikgu ya. 2018 ataupun 2019. Okay. Dia kata apa? Nasionalisme ini Merujuk kepada perjuangan orang Melayu bagi mendapatkan kembali kedudukan yang unggul dalam negara sendiri. Ah, jadi ini yang dikatakan sebagai uh, nasionalisme. So kalau kita lihat Profesor Dr Khu Keke ini dia bercakap dari sudut uh, tanah Melayu. Kalau kita minta kalau dia ni ada lagi lah kan? Kalau dia ada lagi, kalau kita tanya apa pendapat uh, Profesor tentang nasionalisme di England dan di Amerika dia akan berikan definisi yang berbeza juga. Maknanya apa? Definisi nationalism bergantung kepada zaman dan juga tempat di mana ianya berlaku. Ah, nampak tak? Boleh faham eh? Ah, okey. Baik, ada sebarang persoalan nak tanya? Ah. Ada tak sebarang soalan nak ditanyakan tentang berkaitan definisi nationalism? Yes, ada. Ah okey. Tak ada eh yang lain-lain okey eh. Ha. Ah. Ya, yeah, dia bagi pendapat melalui pandangan orang lain kerana dia bagi pendapat berdasarkan kajian dia. Kajian dia tentang tentang pendapat-pendapat orang lain dan dia buat kesimpulan. Nampak tak? Ah, dan orang lain pula kemungkinan besar orang lain tidak ada ah, masa tu tak ada wujud lagi dah. Contohnya dia buat kajian tentang revolusi keagungan dia buat kajian tentang revolusi kemerdekaan Amerika. Ah nampak tak? Ah jadi. Ah uh, baca. Okey, baik. Kemudian uh, emeritus apa? Ini adalah satu pangkat uh, pangkat profesor yang kita kata sebagai pangkat profesor yang tinggi lah Profesor banyak eh Profesor diraja Profesor emeritus Kemudian profesor madia Okay uh, So banyak Uh, ini bermakna kalau nak dapat pangkat ni semua okey secara umumnya kamu kena ada PhD lah maknanya kamu kena belajar sampai PhD ah uh, PhD ni uh, tak doktor Amalina dia hanya dapat title apa dia sebab dia doktor dia memang doktor perubatan ah uh, macam mana buat PhD okey baik <laughs> off record jap ah uh, okey baik sebenarnya begini okey ah uh, Okey, uh, paling penting apa tahu? Selepas SPM. Okey, okey, bayangkan perjalanan kamu macam ni ya. Selepas SPM, kamu ada tiga pilihan. Empat lah sebenarnya, empat pilihan. Pertama, kamu boleh pergi buat, okey, uh, boleh buat uh, diploma kat mana-mana universiti atau college. Okey. Ah, uh, kemudian uh, tidak dan tidak. Ah, uh, ya tidak. Okey, so mula-mula diploma. Ah, kemudian yang kedua kamu boleh buat, okey, asasi iaitu kamu boleh buat matrikulasi. Okey, selepas SPM matrikulasi, okey masuk matrikulasi, lepas matrikulasi baru boleh kamu pergi ambil ya degree. Yang ketiga, okey, kamu juga boleh ambil apa? Iaitu boleh ambil sijil. Ah ini perjalanan lagi jauh lah. Okey, ambil sijil dulu, kemudian baru apa-apa uh, sijil uh, yang asasi, kemudian kamu boleh ambil Uh, boleh ambil A level ke O level ke untuk meneruskan ke bahagian diploma dan juga bahagian degree. Dan yang terakhir ni pilihannya apa? Pilihannya adalah lepas SPM kerja. Okay. So sebenarnya lepas SPM kamu tak boleh terus pergi degree tau. Tak boleh. Tak boleh terus pergi degree. Tapi foundation kan cikgu. Dia kena foundation. Foundation tu kalau di Malaysia dipanggil dipanggil sebagai matrikulasi. Dan yang satu lagi yang cikgu cakap sijil tadi tu, itulah sijil yang dikatakan foundation tadi. Ah, baik. Daripada tiga-tiga ini, tiga-tiga ni akan menuju kepada jalan yang sama, satu tempat iaitu apa? Kamu pergi ke satu tempat dipanggil degree. Ah, dapatkan degree dulu. Okey, degree pun sebenarnya biasanya di antara 4 tahun hingga 6 tahun. Selepas degree, okey, kamu boleh kerja ataupun selepas degree kamu boleh sambung untuk buat master. master. Ya, yeah, kebiasaannya master 2 tahun. Okay, biasanya 2 tahun. Kemudian dah dapat master, kamu nak sambung untuk buat PhD pun boleh lagi. Biasanya kamu boleh sambung untuk buat selama setahun atau 2 tahun lagi untuk buat PhD. So total lebih kurang dalam kita kata dalam 7 8 tahun jugaklah. Oh, lepas lepas SPM, PhD uh, tidak sebab okey, PhD ni sebenarnya adalah dia bukan lagi belajar. Okey PhD adalah kamu buat kajian. Okey dan kamu keluarkan buku, keluarkan satu teks untuk tentang kajian yang telah kamu hasilkan. Dan kajian kamu itu akan uh, dia katakan akan di diiktiraf oleh orang-orang yang PhD lain. Ah orang-orang yang PhD lain. Teruslah cikgu cakap cikgu tidak ada PhD. Okey, ah, cikgu tidak ada PhD. Yes, kena buat tesis. Ya, yeah, betul. Ah okey, ah cikgu tak ada PhD uh, auto dapat doktor ke? Uh, sebenarnya dapat, ya. Yeah. Uh, kita kata bukan dapat doktor, dapat profesor lah. profesor, profesor. kan, dia buat uji, dia dapat uh, nama hmm. kat depan doktor, profesor, profesor yang macam. Ya, yeah, ya. Yeah. Hmm. Yang hmm. tu memang dia belajar lepas tu dia dapat uh, nama tu ke atau dia memang Ya yeah, betul. Ah kan? uh, dia belajar dan dapat nama tu. Dan dia buat banyak sumbangan lah. Ah uh, dan uh, sekolah yang bersediaan keluar negara berapa tahun biasanya cikgu biasanya dalam 2 tahun. Ya, yeah, buku tu memang tebal, bukan sikit-sikit anak, memang tebal. Ah uh, dan dia kena ada format dia. Salah format tesis itu tidak diterima dan anda takkan dapat PhD. Uh, ah yeah, ya, betul. Uh, ah yeah, ya betul. Kalau lecturer tu ada dia panggil orang panggil profesor means that dia ada PhD. Yes. Ya cikgu. Ya. Yeah. Uh, kalau uh, average salary untuk uh, orang yang kerja lepas degree berapa yang dia yeah, lepas degree ah ha. okey oh. kalau lepas degree dia bergantung kepada kepada di mana lokasi kerja Okay, ah uh, di mana lokasi kerja so uh, tentang gaji ni sebenarnya kebanyakan orang yang buat degree master dan juga phd mereka tak memikirkan tentang gaji sebenarnya mereka tak memikirkan tentang gaji. Mereka hanya fikir Mereka nak fikir ilmu. Ya, nak dapatkan ilmu. Dengan ilmu tu, maka dia akan kerja. Mana-mana pun tak kisah dia kerja. Tapi daripada situ, dia akan dihargai dan dinaikkan pangkat kepada pangkat yang sepatutnya. Ah, tapi kan yeah. cikgu pada masa yeah. zaman sekarang, yeah. Kalau apa tu kalau kalau tu no money no talk kan cikgu. Ya yeah, betul. <laughs> ah so kalau kalau no I'm being frank lah um, kalau hmm. kalau saya saya sekarang kalau boleh saya saya kerja saya akan semua orang kerja uh, kerja yang cepat nak dapat duit kan cikgu betul betul ah uh, betul so saya saya kalau belajar sampai PhD kalau dia hmm. orang memang memang tak nak kerja then hmm. apa pun saya tak faham nak belajar sampai PhD ah okay baik ah uh, sebenarnya PhD ke master ke degree ke tidak menjanjikan kekayaan. Tak. Eh, Dan kalau kata Ya. Ya, yang penting usaha. Okey, yang penting usaha. PhD susah ke? Kena buat tesis sendiri. Dan kalau macam Afif kata zaman ni menari je pun dah kaya raya. Baik. Oh, cikgu, kalau okey, baik menari pun dah kaya raya. Cikgu nak tanya satu je. How long? Berapa lama? Selagi Aa. anda ada fans, selagi tu lah. Selagi? Oh, tak lama dia. sebab benda ni trend je. Ah, yeah. ya. Kalau yeah, orang lain dah take je. over your trend, no yes. more. Kena Habis. pandai cari konten lah. Ah, kena Aa. pandai cari konten pun sebenarnya sampai bila? Sampai bila? Tak tahu cikgu. tak lama cikgu, yeah. tak lama. Ah, sebab Dalam dia trend, 8 contoh. tahun je lah. 8 tahun sebab, je. Sebab, ya yeah, sebenarnya kalau kita lihat ni eh, macam zaman sekarang eh zaman sekarang betul-betul cukup cakap eh. Okey. Orang dulu-dulu kata apa? Oh, jadi pilot confirm gaji banyak. Okey. Kemudian kalau jadi engineer confirm gaji banyak. Okey. Kemudian kata Nafi kata Makcik Mila famous ke apa sekarang. Okey, confirm dengan apa duit banyak apa semua. Suddenly tiba-tiba the whole world change kerana COVID-19. Di manakah pilot-pilot uh, yang berbangga tadi? Di mana engineer-engineer yang berbangga tadi? Mana? Nampak tak? Okay. So, so kalau kata. Ya. Yeah, habis. Semua habis. Okay. Semua habis. Jadi. Kalau kita lihat di sini kan sebenarnya. Tidak ada satu pun. Kepekerjaan yang terjamin. Tak ada. Tak ada. Okay. Tidak ada satu pekerjaan pun yang terjamin. It's all about your effort. Kamu punya usaha. Kalau unit uniform usaha, cikgu. Kalau unit beruniform pun sebenarnya masalah lain-lain pula. Contohnya, unit beruniform seperti uh, apa polis, tentera pun semua kan. Oh, COVID ke tak COVID ke, memang diorang boleh ada ada gaji. Betul? Tetapi, Betul. Ya, yeah, tetapi uh, kalau kita lihat, uh, okay, kalau kita lihat, uh, apa kaki tangan-kaki tangan awam yang beruniform ini kalau kamu nak tahu, mereka lah antara orang-orang ataupun uh, kaki tangan awam yang paling ramai terbabit dalam hutang. Sehingga kan gaji mereka sebenarnya tak mencukupi. Namun mereka boleh buat loan sampai 70%. 80%. Okay, daripada contohnya kalau katakan daripada seribu ringgit kita buat uh, ni eh. Kalau daripada seribu ringgit, lapan ratus bayar hutang. Tujuh ratus bayar hutang. Tinggal tiga ratus. Nak hidup apa dengan tiga ratus? kalau katakan gaji 2000 okey uh, jadi 70% habis 1400 okey sebulan bayar hutang tinggal balance berapa 600 600 nak makan apa okey jadi itulah sebenarnya apa kaki tangan awam walaupun terjamin tetapi pendapatannya sering kali tidak mencukupi cikgu cikgu ha ah, ya yeah. Uh, main stok sekarang bagus ke apa dia stocks stocks macam mana Stock, stock, invest, in, ah, uh, invest. Oh, invest. Invest uh, adalah in, risiko. Forex, let go forex. Okay. Forex, Ta Bitcoin. Tak kira yeah. lah. Okay, invest. tak, tak kira lah forex ke saham ke apa. Semuanya about risk, risiko. Anda tak semestinya risiko untung. Anda juga risiko untuk kehilangan semua yang kamu invest. So, Sebab dia pakai leverage. Dia pakai leverage. Yes. Ah, uh, jadi semuanya ada. Yeah, high risk, high reward. Tetapi adakah kamu sanggup menanggung risk yang tinggi tu? Ah okey. Jadi itu sebenarnya is about apa tahu? Okey, is about kamu punya effort dan juga kamu ingin belajar. Ah kamu ingin belajar. So kalau kamu ingin belajar, berterusan belajar dan belajar semata-mata daripada pengalaman pun boleh. Okey dan kamu akan dapat tahu tentang kehidupan. Kalau tidak janganlah kan. Tidak jangan. Okey. Ah, cikgu sendiri dah mengalaminya. Cikgu pernah jadi semuanya. Okey, pernah jadi eh, apa pernah jadi uh, duduk di bawah a uh, boss, pernah pernah juga menjadi CEO, pernah ada own company, pernah menjadi almost everything. So cikgu dah tahu. Ah, okey. Baik. <laughs> ah, jadi yeah. Yeah, betul. Investment penting untuk ya. Okey. Ah, okey, uh, okay, Tofu. Okey sedap memang kita kata apa takkan tak sanggup tanggung risiko main forex okey cikgu tanya kamu ya eh. kalau kamu hanya ada rm ringgit sahaja okey berapa banyak yang sanggup kamu invest adakah kamu sanggup invest sampai rm ringgit okey dan kamu sanggup untuk hilang rm ringgit tu cikgu tanya kamu ah sebenarnya ah yes kata kunci untuk invest apa tahu iaitu kamu hanya menggunakan 5%, 5 hingga 10% daripada kamu punya saving untuk uh, risk itu. So, yang yes. lain adalah pakai leverage kan cikgu? Ya. Yeah. Kamu Broker akan aku. main. Ah, uh, jadi bagi cikgu go for ni lah satu kerja yang bukan semata-mata duit tetapi cikgu. untuk ya. Yeah. Sorry cikgu. Kalau ha, silakan. kalau lah cikgu, uh, cikgu hmm. jadi counselor, cikgu nak advice macam like we all here on the ambik I mean, awad, uh, to um, continue our studies so or after you you hmm. finish what um, what career you should go to apa yang cikgu akan bagi tahu kita oh okay baik sebenarnya begini okay um, kamu belajarlah berkaitan dengan apa yang kamu minat belajarlah dengan apa yang kamu minat it can it can be anything kamu boleh belajar apa juga berkaitan yang kamu minat. Sebab in the end, selepas kamu grad apa semua kan, tak semestinya kamu akan jadi apa yang kamu belajar tadi. Tak. Okey, tidak semestinya. Ah, jadi sebenarnya apa tahu? Contohnya, kalau kamu buat uh, business admin, degree business admin. Okey, adakah kamu jadi pegawai tak juga? Adakah mungkin kamu akan menjadi Uh, menjadi uh, apa? Menjadi businessman tak juga. Adakah menjadi pegawai tak juga? Ia bergantung kepada effort kamu. Dan kemungkinan besar akan jadi orang lain. Mungkin jadi artis, mungkin jadi anything. You can be anything. Degree tu hanya semata-mata untuk apa? As long as kamu ada satu cert yang menunjukkan kamu telah belajar tinggi itu je. Itu saja. The rest, okay, kebahagiaan kamu selepas itu adalah bergantung kepada your effort. Yes. Ah, betul. Uh, ya, yeah, sama. Okay, sama. Ah, berapa lama ibu bapa nak payung? Ah, kan. Mak mentua tanya gaji berapa? Okay. Kalau katakan mak mak mentua kamu tanya gaji kamu berapa, bagi tahu jelah. Kalau dia kata tak nak, tak apa, okay next. Kan. Tak susah. Kan. Okay. <laughs> Itulah kehidupan sebenarnya. Ah orang yang berumur berapa ni berumur 16 tahun bertanya kepada orang yang berumur 45 tahun ha inilah jawapan cikgu ah ha, okay sebab cikgu sendiri pun daripada mana cikgu sendiri pun daripada business admin UPM business admin UPM eh ha, ah apa indian jadi apa <laughs> mengajar kamu Okay jadi kita tak tahu Okay ah ha, right yeah gaji cikgu cikgu mana ada gaji Cikgu tak ada gaji. Ah, okey, cikgu tak ada gaji. Cita-cita cikgu, cita-cita cikgu hanya satu saja. Nak membantu seramai mungkin orang-orang yang ingin belajar dengan cikgu. Itu je. Nak membantu itu je. Wow. Ah. ah. Jadi uh, yeah ya, betul. Ah tak tak ada niat. Sebab apa? Cikgu dah umur 45. So kita kita dah bajet mungkin dalam 15 tahun ke 20 tahun kita tak tahu berapa lama lagi hidup. So give the best kepada semua yang memerlukan tu je. Cikgu rumah apa? Rumah rumah apartment je. Kan? Rumah apartment je. Kita guna kalau orang tanya, cikgu cikgu kita pakai pakai kita apa? Cikgu pakai Azia je. Azia warna kuning je. Kan? Ah, cikgu tinggal kat mana cikgu? Apa nama ni? Kat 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 Uh, ah yeah, dekat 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 Klang berdekatan dengan uh, Aeon Bukit Raja. Ah. Uh, Bukit, Bukit. Bukit Raja tu Bukit Tinggi. Bukit Raja. Ah. Okey. Mana cikgu Bukit Raja tu? Bukit, Bukit Raja Klang. Bukit Raja bukan sebelum oh. uh, Bukit Alam ke? just just selepas ICT lah, just selepas ICT. Oh. Okey. Uh, okay. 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 Baik. okay. Okay, kamu sendiri pun mungkin boleh faham kot Kalau kelas form 4 ni pun dah berapa orang kan Tu belum kira form 5, belum kita form 3, form 2, form 1 semua kan Jadi, you can get cikgu. clear yourself cikgu. lah cikgu, hmm. cikgu saya nak tanya cikgu Pak hmm. ah, sorry kalau salah. macam mana cikgu I mean manage some teachers when orang buat online tuition They don't get the enough support from others Tu macam dia, okay. dia they, okay. tak boleh continue back Macam mana cikgu manage semua? Uh, tak boleh continue untuk apa? I mean, Some some teachers they do online tuition classes, but then okay. they can't get they can get the support they want. For example, they don't expect support yang the yang banyak, tapi yang okay. during dapat low from the expectation. So, kalau <laughs> cikgu, cikgu You can manage for some. You can have the same support from I don't know when you started from last time till now. Ah, okay, bye. Oh, <laughs> soalan tu susah najawat tu, <laughs> Sebab ya sigo. Ah kan. ha, sebab sebenarnya cakap memang ada guru-guru O oh, guru -guru, keyboard tu. Guru-guru ha, kelas online ya eh, sebenarnya ramai yang sebenarnya seinggalkan mereka buat uh, satu kelas RM10 pun secara online namun tak ada yang masuk. Kemudian sampai buat free yang free memanglah ramai yang masuk. Kan? Tapi bila buat berbayar even RM10 RM20 pun ramai yang tak masuk. Tapi bila macam minta tanya tadi kan Sebenarnya cikgu pun pelik Cikgu buat sampai uh, 100 peman Tetapi Pelajar sampai 50-60 orang Cikgu macam I don't know Cikgu tak tahu Cikgu tak ada buat apa-apa Cikgu Kalau kamu tengok dekat Facebook Cikgu tak pernah cerita Oh uh, Parents kata Kelas cikgu bagus Oh student kata Kelas cikgu bagus Cikgu tak postkan semua tu Cikgu just post, okay, ada kelas, ada kelas, ada kelas. Itu saja. So, Alhamdulillah lah. Sebenarnya mungkin kerana bila kita buat sesuatu, kita jujur. Means that korang tengok cikgu kan? Okay, korang tengok, tengok cikgu. Inilah cikgu. Cikgu tak pura-pura. This is me. I am. Okay. Ah, uh, I am. So, yeah. So, cikgu, this is what I am. Macam mana kamu jumpa kat luar, macam ni lah cikgu bercakap. Macam mana cikgu pakai cikgu gila cikgu, Orang kata cikgu gila lah Cikgu Malang pelik cikgu. lah kan Ada Ada yang kata cikgu pelik Tapi dia orang suka ha, Cikgu pelik lah Pakai tanjak lah Apa semua kan cikgu? cikgu cikgu Lepas ni lepak lah Kita orang semua Buat outing <laughs> Bila PKP Aa, dah tak juga. ada juga cikgu Outing dengan Afif Nurin semua lah. Ha, itulah ha, Tiba tu namanya cosplay Betul dengan topi lah lepas tu dengan yang terbaru dengan Arab ni lah kan. Ha ni Arab lah pun ada. Bila je keluar-keluar cikgu bawa Playboy tu. Okey. Oh, ah ke? Ah jadi cikgu tak tahu. It's just ah just cikgu nak bagi yang terbaik pada korang dah. Okey. the rest cikgu cikgu bila keluar cikgu pakailah tak sido dengan topi tu. Smart tu. <laughs> tak nak tak nak. Semua cair nanti. Ah tak yalah. Hidup kita bukan nak mencairkan orang. Kau ni apalah kau ni. Baik. <laughs> dah, jom, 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 belajar. Lah jauh kita pergi ni. Okay. <laughs> okay. Ya, yeah. okay. Ya, yeah. insyaAllah kalau ada rezeki, PKP kita dah tamat. Okay, mungkin kita boleh minum-minum. Sebenarnya cikgu berhajat untuk buat satu kelas fizikal at least sekali dalam tahun ini dengan kamu semua. at least kali. boleh je pergi luar. Ah, cikgu. kan? Ah. Jadi kamu akan lihat Botak lah kepala cikgu Mana ada botak Nampak ni Kan ada rambut ni Rambut panjang kot Tang mana botaknya Aduh ya kau ni kan ha, Try lah botak Tak nak lah Kan Tak nak lah Cikgu tunjuk lagi sekali cikgu Tak perasan sorry Cakap benda sama <laughs> Apa nak Cikgu cakap Ni apa nak Ni tak perasan ke atas dengan <laughs> Cikgu tunjuk lah <laughs> lagi sekali. Tak, payah, tak payah. Kan? Cikgu semak, cikgu semak. Lama, miss the chance. <laughs> Rambut tu, hmm, dah lah kena ikut rambut tutup sebab tu lah jadi macam ni. eh buka dah cikgu. Buka cikgu cikgu. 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 Oh buka kan Cikgu. Cikgu dia malas. ada cikgu menipu Malas nak payung rambut saya tu. Ha. Ah, cikgu, cikgu, potong sendiri pun cikgu. boleh. Tak naklah. Cikgu Cikgu, cikgu, cikgu. cikgu potong sendiri jangan nanti cikgu buat style baru kita semua je. nanti. Jealous. <laughs> Jealous. Oh, right. <laughs> dah dah dah. Aduh, ya kau ni lain pula. Ini cerita sejarah. Bukan cerita rambut. Dah dah jom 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 jom. Hai hey, kau orang ni. Bila aku nak mula ni? Okey. Baik. <tuk> Baik. Okey. So, kesimpulannya. Okey, kalau saya kucing. Okey. Baik, berdasarkan sejarah, kesimpulan paling penting eh. Okey, berdasarkan sejarah, corak perjuangan dan karisma pemimpinlah yang mendukung-mendukung perjuangan dan nasionalisme berkait rapat dengan apa? Kesimpulannya eh, perasaan cinta akan negara yang mencetuskan keinginan untuk membina sebuah negara bangsa dan melahirkan identiti sendiri. So gerakan untuk melahirkan perasaan kekitaan. Ingat eh, kata kunci dia perasaan kekitaan dengan menggunakan persamaan kebudayaan dan pengalaman sejarah untuk bebaskan bangsa dan negara daripada penjajahan dan menuju matlamat apa? membina bangsa yang berdaulat dan bersatu. Itu paling penting. Sebab itu kalau kita lihat, kenapa nak wujudkan perasaan kekitaan? Even though kita Melayu, ada yang Cina, ada yang India, tapi kita mesti rasa apa tahu? This is negara kita. Kan? Ini adalah negara kita. Siapa lagi yang nak pertahankannya selain daripada kita? Ah, nampak tak? Macam cerita kampung pisang bersidi-sidi kan? Ini kampung pisang. Hmm. Okay. Kita rakyat warga Pokok pisang Eh pokok pisang Kampung pisang Kita kena pertahankan Kampung pisang Kampung pisang ke Pokok pisang cikgu <laughs> Ya yeah, cikgu tengok Sebagai hiburan Ah, Sebagai hiburan Okay Tengok cikgu, cikgu. Ya yeah. Cikgu tahu kan Kan hari tu cikgu cakap kat kita orang Nota kenapa nak buat Ada orang baca ke kan Ya yeah, betul Lepas tu betul. saya tanyalah Cikgu sekolah saya Cikgu saya ada nota Saya pingkan je lah Cikgu cakap Something ah ah uh, um, janganlah print Tulislah guna uh, pen warna-warni macam okey baik cikgu thank you ah chi chi force lah macam no choice yes uh, Mata -mata boleh bapa, juga ada buku. boleh je tak ada masalah ah uh, okey yeah ada soalan lagi nak tanya cikgu dengar macam ada satu suara lagi nak tanya tanya apa tadi silakan ah uh, nak tanya apa tu uh, tak ada okey baik kalau tak ada kita teruskan dengan yeah kita nak lihat perkembangan idea nasionalisme di barat. Okey, sekarang rupa-rupanya eh, nasionalisme ni sebenarnya dia bermula di barat. Ah, iaitu dia berkembang hasil kita lihat eh kalau di barat especially dia refer kepada apa tahu? kepada kepada negara-negara seperti uh, Britain, kemudian negara seperti Perancis. Sebab itu kita lihat eh berkembang ya eh, nasionalisme ni berkembang hasil penentangan terhadap pemerintahan beraja sebab okey uh, raja ni adalah simbol penindasan yang menggugat hak dan kebebasan rakyat iyalah dia orang juga silap kau orang tahu raja-raja England yang pun semua kan dia orang hidup kaya raya ah ha, kaya pula kaya raya tetapi kalau kita lihat uh, rakyat hidup susah jadi sudah tentu rakyat akan memberontak kan raja-raja boleh hidup dalam castle yang besar kemudian makan mewah-mewah kan tapi rakyat ah rakyat ditindas ah rakyat kesusahan sebab itu mereka bangun menentang contohnya kalau kita lihat apa tahu revolusi keagungan di England yang itu cikgu cerita iaitu ada apa iaitu the glorious revolution ya di England dan juga di revolusi Perancis dan kedua ini dikaitkan dengan apa tahu perjuangan untuk memperoleh kemerdekaan daripada penjajahan kuasa asing sebagai contohnya adalah revolusi Amerika. So bermakna kita akan lihat tiga revolusi yang berlaku yang pencetus kepada nasionalisme. semangat cinta akan bangsa dan negara. Bermula dengan pemikiran John Locke ni iaitu ahli falsafah Inggeris ini. Dia kata apa? selepas dia gubal bill of right iaitu kita kata undang-undang hak ya undang-undang hak di England beliau hasilkan karya two treatises of government yang telah mempopularkan prinsip raja berperlembagaan dan beliau menolak sistem raja berkuasa mutlak is anyone here yang tahu tak apa perbezaan raja berperlembagaan dengan raja berkuasa mutlak? Is there anyone ada yang tahu tentang perkara ini? Ha, ah, ada tak? Saya nak cuba. Okay, silakan. Okay, raja berperlembagaan tu, raja tu dia dia buat pentadbiran atau it's based on the perlembagaan yang ditetapkan. Okay. While um, raja berkuasa mutlak tu dia macam buat, uh, raja tu buat uh, Undang-undang sendiri, tapi itu undang-undang tu berdasarkan um, kepentingan rakyat. Am I right, ah, oh, oh. Yes, okay, yeah. Basically itu betul. Okay, sebenarnya raja berperlembagaan. Kita belajar dalam bahasa Malaysia di mana maksud ber ber ialah ada, kan? Maksud ber ialah ada. Jadi raja berperlembagaan maksudnya apa? Raja yang ada. Perlembagaan means that raja yang ada undang-undang. So raja di atas dan undang-undang uh, yang di atas dia lagi. So undang-undang inilah dipanggil perlembagaan. So raja mesti follow the rules atau follow perlembagaan itu, constitution itu. Okay, itu raja berperlembagaan. Whereas kalau raja berkuasa mutlak adalah raja di atas dan undang-undang di bawah. Di mana raja itu yang akan create undang-undang itu itu yang dikatakan raja berkuasa mutlak means that raja boleh berkuasa untuk mengubah apa-apa juga undang-undang di bawah ini so dalam buku ini dikatakan apa dia akan menyokong raja yang berperlembagaan tu dia sangat mempopularkan prinsip raja berperlembagaan ini whereas dia tak mahu raja berkuasa mutlak ah itu secara umumnya ah jadi ya eh. Dia menegaskan bahawa kerajaan patut diasaskan, patutnya kerajaan ini buat atas persetujuan antara pemerintah dan juga rakyat. To be fair, supaya apa? Supaya pemerintah pun, okay, mengetahui kehendak rakyat dan rakyat pun tahu kehendak pemerintah supaya ada kerjasama. Ah, jadi undang-undang akan digubal bagi memenuhi hak asasi manusia so undang-undang penting. Uh, itu sebenarnya satu prinsip yang dipopularkan oleh John Locke iaitu ahli falsafah Inggeris. Daripada situlah bermulanya okey uh, yang dikatakan revolusi keagungan. Uh, ini revolusi yang pertama kamu belajar. Okey, revolusi keagungan the glorious revolution. Ah uh, 1688 di England ini. Okey. Di mana kalau kita lihat eh Baik, revolusi keagungan seperti mana video tadi ya, dia kata apa tau? Keinginan untuk menegakkan kedaulatan, maknanya menegakkan kuasa tertinggi itu bukan pada raja, tapi kepada parlimen dan juga hak asasi rakyat. Means that dia orang tak nak raja dah. England tak nak raja. Tapi England nak supaya kuasa diberi lebih kepada parlimen dan juga kepada hak asasi rakyat. Jadi uh, ini berdasarkan kepada apa tahu pemerintahan Raja James yang kedua yang telah membelakangkan parlimen semasa menggubal undang-undang. Okey, what it means by membelakangkan parlimen? Apa maksud membelakangkan parlimen? Contohnya macam membelakangkan Afif Zamri. Uh, apa maksud membelakangkan tu? Mengetepikan. Ah. Uh, mengetepikan betul Zaid. Bagus mengetepikan, memulaukan. Yes. Uh, ataupun tidak mempedulikan. Ha, uh, itulah dia. Kan? <laughs> okay. Tidak mempedulikan parlimen. Uh, sampai Afiz tahu semua. Semua tahu makna dia. <laughs> okay. Alamak. Okay. Baik. Uh, Raja James kedua telah tidak mempedulikan parlimen semasa membuat undang-undang. Suka-suka hati dia nak buat undang-undang sendiri. Ah, okay. Jadi oleh sebab itu ahli parlimen telah menentang raja ini iaitu ahli parlimen telah menentang raja berkuasa mutlak ini iaitu Raja James yang kedua ini dan ianya disokong oleh Mary the Second dan juga suami dia iaitu William of Orange daripada daripada Belanda. Ah, jadi Mary ni siapa? Mary ni sebenarnya anak kepada kepada Raja James ni ah cuma Raja James ni sebenarnya kalau dalam video tadi eh Raja James ni adalah penganut Kristian Katolik Ah Katolik, ya. Yeah. Ah, mana ya. Yeah. Kenapa William of Orange cikgu? Okey. Ah itu Purple ke Red tak, sebe 2. tak sebenarnya itu adalah berkaitan dengan gelaran. Okey, ah Orange tu adalah satu gelaran dan Uh, kita tahu bahawa Belanda memang memang ya yeah, dikaitkan dengan orang Kenapa tak Apple? Ah uh, okey nanti kamu tanya dia ya. Ah uh, okey baik. So kita lihat <gifat> dia sokong Mary II dan juga suami dia Raja William of Orange daripada Belanda. So kita tahu Belanda memang terkenal dengan Orange lah. Ah uh, okey ah uh, itu sebenarnya berkaitan dengan itu. Menyebabkan Raja James telah melarikan diri pergi ke Perancis. Okey. Baik. So Mary ni pula sebenarnya dia bukan Katolik. Mary ni sebenarnya adalah okey mazhab Kristian iaitu Kristian Protestan. Ah Protestan eh. Ah, pernah dengar tak Protestan ni? Ah Protestan iaitu ah, berkaitan dengan okey ajaran ah, agama Kristian sebenarnya kalau kita lihat dia ada dua mazhab yang besar. Okey iaitu mazhab Katolik dan juga mazhab Protestan. Ah, jadi asalnya azab katolik. Tetapi ramai yang telah keluar daripada katolik dan menjadi protestan. Okey. Apa beza dia? Banyak. Okey, banyak. Katolik biasanya dia berasaskan kepada Kristian yang berpusat di Rom. Okey, sebab tu kalau kamu tengok Rom, dia banyak uh, church yang kat sana eh. Rom memang oh. banyak church. So, Rom tu memang Katolik, based dia Katolik. Ah. Uh, kan cikgu kata Protestan ni lain daripada Katolik kan yeah, So but... kalau uh, Mary Mary dan suami Raja William Orange ni Dia sokong yeah. Raja James Tapi Dia sokong mm -hmm. uh, Tapi dia punya apa Agama dia lain Okay Jadi? Tadi saya dengar protestan ni dia opposite of Katolik eh Ke Yes lain betul dia? Dia sebenarnya dia bukan uh, opposite sangat tetapi sebenarnya dia ada aliran yang berbeza. Contoh kalau macam dalam Islam, dia ada mazhab sunah apa mazhab uh, ahli sunnah wal jamaah dan juga mazhab syiah, betul? Ah uh, so, sama lah juga macam Cikgu, Mata kenapa Mata nama Mata dia pelik sangat cikgu? Yang mana? Raja William of Orange. Well, dah nama dia macam dan tu nak buat macam mana? Dia... Ah ini gelaran gelaran. Kenapa gelaran. William of Orange tak ada William of Watermelon? Ah, William of I don't Watermelon. know. Ada okay. Betul -betul okay. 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 orange. I don't know. Okay, tapi mungkin juga berkaitan dengan okay warna yang uh, menjadi warna kebanggaan orang-orang Belanda. Mungkin. Cikgu, cikgu. Ha, okay. Cikgu. Ya. Yeah. Uh, agama agama sebuah negara tu kan. Right? Macam agama, mm -hmm. agama Malaysia apa negara Islam tu kan. Right? Okay. okay dia dipengaruhi dia dipengaruhi oleh rakyat agama banyak banyak ke raja dia agama apa dia sebenarnya bergantung kepada kerajaan itu sendiri sebab kalau kerajaan itu memilih untuk menjadikan agama Kristian sebagai sebagai agama rasmi maka maka raja tu maknanya negara itu adalah agama rasmi Kristian macam tu so dia bergantung kepada pemerintah dan perlembagaan itu sendiri Ah, oh, so, okay. so rakyat okay. ikut raja lah cikgu. Ya, yeah, rakyat ikut raja sebab daripada dulu lagi kita tahu bahawa memang rakyat akan follow apa yang raja buat. Cikgu cikgu, ah, cikgu jaga, yeah. uh, Kalau Malaysia ni agama kebangsaan, uh, sorry, agama dia Islam kan, mainly. Agama rasmi. Mm -hmm. Agama rasmi Islam. Mm -hmm. Kalau US agama dia apa? Kristian Okay, eh? uh, secara umumnya yang dikatakan agama dia adalah agama Kristian lah secara umumnya ha, secara umumnya tetapi kalau kita lihat macam juga kat Malaysia even though uh, kita agama rasmi agama Islam namun agama-agama lain boleh diamalkan Sesuatu so, juga macam negara-negara lain mungkin negara lain uh, kata negara dia agama rasmi adalah Kristian tetapi boleh mengamalkan rakyatnya boleh mengamalkan agama-agama lain. Tak ada masalah. Betul ke? Oh, so Aa. so kalau macam uh, Rusia, Korea semua agama rasmi dia Kristian tapi yeah. boleh juga ada yang lain. Boleh, tak ada masalah. Okey. Betul. tak jika. Surat, jika. ya. Uh, negara agama Kristian kan. Hmm. Uh, kalau perayaan Islam dia bagi cuti ke? Hmm. Ya? Dia bagi cuti? Ha. Uh, dia bergantung pada pemerintah. Kalau pemerintah nak bagi cuti cutilah. Kalau pemerintah tak bagi dia tak bagilah. Uh, boleh memohon Tetapi kalau tak ada Tak dapat uh, Kita tak boleh melawan Sebab itu uh, Kuasa atas kuasa Pemerintah uh, Kuasa pemerintah Yes Ibu Okay yeah. Kalau negara-negara negara Yang agama Kristian tu kan Contohlah okay. Kalau ada pendatang asing Macam kita Macam orang Malaysia Orang Melayu Mereka nak pergi sana Macam nak belajar Atau uh become a permanent resident dia kata okay. tu dia ada ke macam macam uh, kat sini kita ada temple mosque um okay mm. uh, token semua kat sana ada tak dekat mana Dekat US ke Mungkin okay. uh, maybe US or some other country okay. as, uh, as kebiasaannya tak ada tetapi kebiasaannya tak ada tetapi orang-orang yang membawa agama itu sendiri yang akan membuat satu persatuan pertubuhan dan mereka sendiri yang akan create atau banner Uh, apa tempat uh, sembahan mereka sendiri. Ah uh, jadi dia orang boleh dan itu dia orang kena minta kebenaran lah kepada pihak uh, kerajaan untuk membina tempat uh, bersembahyang masing-masing. Ah -masing. uh, jadi kalau kita pergi sana memang tak ada apa-apa pun. Kita kena mohon lah. Ah Ah. Ya. Apa beza Yahudi dengan Kristian? Apa beza Yahudi dengan Kristian? Beza banyak. <laughs> beza banyak. Yahudi adalah berasaskan kitab uh, kitab Taurat. Manakala uh, apa Kristian berasaskan kitab Bible ataupun Injil. Ah uh, dan juga Kristian sebenarnya asasnya adalah uh, agama Nasrani. Asalnya Nasrani. Ah uh, dan Nasrani kita tahu dia agama Kristian berasaskan kepada Jesus. Manakala kalau katakan uh, Yahudi dia berasas kepada David ataupun Nabi Daud. Sebenarnya David ataupun Nabi Daud eh Ah, okay. uh, cikgu-cikgu so, cikgu. sangat eh. berbeza. Bukan Zabur yeah. ke Nabi Daud kitab. Apa dia? Kitab Nabi Daud bukan Zabur. Tak, dia ada Taurat dan juga Zabur pun ada. Nah, dia ada banyaklah sebenarnya. Ya. Yeah. Okey, cikgu-cikgu. Ah uh, kan kitab Taurat tu uh, Yahudi kan. Ya. Yeah. Okey. Uh, kalau kalau Al-Quran sekarang dia dia masukkan semua kitab-kitab terdahulu kan dalam Al-Quran mm -hmm. tu. Uh -huh. Kenapa Yahudi berbeza sikit kalau dia pun mengamalkan ajaran dalam Al-Quran? Okey, sebenarnya kalau kita lihat apa yang mereka apa taat kepada kitab Taurat itu sebenarnya apabila turun je Al-Quran, Taurat itu sebenarnya telah dimansuhkan dan undang-undang dan segala sembahan dan juga segala apa yang terpakai dalam Taurat itu sebenarnya telah terbatal. Tetapi mereka masih ingin mengamalkannya sebab itu menjadi terpesong. Itu sebenarnya. Dua jenis ah, lah. Ya, sepatutnya Okey, dan um, Okey, Balkis tanya, cikgu macam mana Okey, macam mana boleh wujud Orang tak ada agama Okey, dan okay, orang tu tak nak terikat Dengan mana-mana pegangan, betul Dan dia orang boleh buat undang-undang sendiri, betul Dan mereka tak percaya Kepada Tuhan, sebab bagi mereka Mereka akan percaya kepada Sesuatu yang mereka nampak Mereka boleh pegang, dan mereka percaya tapi apabila kita katakan bahawa idea tuhan itu sebenarnya Allah yang membantu yang telah uh, apa yang telah mewujudkan alam ini semua tapi dia orang akan kata apa? Mana tuhan? Tak nampak tuhan. Kalau Lagi dia nampak mereka hantu, kata, dia percaya je. Ah jadi sebab itu wujudnya orang-orang yang orang-orang yang tidak mempercayai perkara-perkara ini dan even even sekalipun hantu pun dia tak percaya. Hmm. Baik jangan-jangan ada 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 orang tanya best tu Diana ni. Uh, ayah saya tanya ini kelas sejarah ke fikah Islam. <laughs> <laughs> tak apa tak apa tak apa. Ini pengetahuan Ya, yeah, silakan. Ada setengah orang yang cakap ada kepercayaan Illuminati. Kan? <laughs> ada setengah orang apa? Cakap ada kepercayaan Illuminati. Ah, oh, okey. <laughs> Sebenarnya apa tu cikgu? Baik. Ah uh, okey. Soal ya, Illuminati ni sebenarnya okay. Illuminati Adik saya sebenarnya saya cakap Illuminati tu orang yang tak percaya pada Tuhan percaya. macam. Ha? Asal dekat okay. saya tak boleh percaya dia saja. Ya, yeah. Illuminati sebenarnya dia bukan satu agama. Dia hanyalah satu gerakan. Dia satu ya yeah, gerakan yang mana gerakan itu telah menyatakan bahawa mereka adalah gerakan untuk uh, membantu dan bersedia. Ya, yeah, bersedia untuk kedatangan Antichrist iaitu uh, kita kata sebagai antichrist ni adalah orang yang uh, kita kata uh, akan wujud ketika hari mahu kiamat nanti. So itu panjang ceritanya lah Illuminati tu. Dan ia satu gerakan dia bukan satu satu agama eh, dia satu gerakan. Dan uh, kalau balkisnya ajaran ayah pin tu, okey. Ayah pin ni sebenarnya adalah satu ajaran di mana dia kata dia claim bahawa diri dia adalah Tuhan, dia claim bahawa diri dia berkuasa, dia claim bahawa dia mampu menggunakan apa sahaja. Jadi dan orang keliling telah mempercayainya. Dan Tuan sebab itu wujudnya itu. Okey. Dan kenapa nama dia Ayah Pin? Sebab nama penuh, penuh dia ialah Arifin. Nama penuh dia ialah Arifin. Ah, jadi sebab itu dipanggil Ayah Pin sebab nama dia adalah Arifin. Yes. Ah dan Uh, kebiasaannya orang-orang yang claim dia Tuhan apa semua mereka ada mereka ada ilmu-ilmu tertentu yang boleh menundukkan orang lain. Ah uh, seperti ilmu-ilmu hitam semua. Yes. Okey, ah uh, itu kebiasaannya lah. Ah uh, dan juga yang terpengaruh tu pula adalah orang-orang yang tidak percaya kepada agama, ragu-ragu dengan agama. Ah uh, jadi Ya. Nak tanya. Apa? silakan. Kan ada agama Melayu sekarang ni. Okey. Lepas tu Macam Pelik lah Lagu Melayu ni Apa, apa dalam lagu Melayu ni Ada ke <tongan> solat Ia benda semua tu Sebab itu Kan Okay uh, Dah terbukti Baik Sebenarnya begini Zaman sekarang Zaman sekarang Ilmu di hujung jari Betul kamu apa type aja dekat phone kamu boleh dapat macam-macam info berkaitan semua agama di dunia ni okay dan terpulang kepada kamu untuk memilihnya so carilah yang benar yang boleh menjadikan diri kamu orang yang lebih baik daripada hari ini so itulah sebenarnya agama yang kamu amalkan dan kalau katakan kamu rasa kan oh agama Melayu ni wujud tiba-tiba kenapa pula orang nak ikut apa semua it can be happen to anyone including us sebab itu kita kena kita kena terus amalkan agama yang kita ada sekarang ini Ah, dia tak mustahil eh. Dia tak mustahil. Ya, yeah. dan sebenarnya ada satu agama lagi yang sebenarnya hampir semua rakyat Malaysia terlibat tetapi tak sedar. Kamu tahu agama apa? Apa dia cikgu? Iaitu agama agama menyembah duit. Everything nak duit. Everything mesti ada duit. Nampak tak? Ya, yeah, everything kena ada duit. Nampak tak? Tak tanpa disedari duit menjadi menjadi satu agama. Ah, nampak tak? Jadi kalau tak ada duit tak payah cerita lah. Betul tu just nang ah, cikgu no money no stop macam tu. Yes, no Tampak money no stop. ada duit. Betul, betul. Nak duit ada duit. Betul. Tuan money equals to power. Tak sebenarnya yang mana lebih penting? Duit tu ke rumah tu ataupun duit tu ke ataupun keamanan dalam rumah tu? Keamanan. Lebih, ya. Keamanan. keamanan. Tetapi bila dah dapat duit tu, dah dapat keamanan, cari lagi duit banyak-banyak. Kemudian bila cari duit banyak-banyak, mulalah lakukan rasuah, mula lakukan jenayah, mula lakukan banyak perkara-perkara jahat. Semata-mata apa? Semata-mata kerana nak duit. Cikgu. Ya, cikgu, saya nak tanya. Yeah, ya, agama tu. Ya. Yeah. Bukan cikgu cakap duit, I mean cikgu compare duit dengan keamanan cikgu. Tapi sekarang yeah. hmm. my my parents are like last time they told before macam like, You can oblige us, but you want to work and then you want to live a luxurious life. To live a luxurious mm -hmm. life, you need money. To earn mm -hmm. that money, you have to work to get the, mm -hmm. the job which can get you lot the money, the salary you want for a luxurious mm -hmm. life. You have, yeah, the related. Tau, okay, so if you so, okay, we have to take this point, <laughs> then only we have to go to the next one. Sometimes. No. sometimes I'm confused. This menu. Basically, basically mak bapak <laughs> kita mak bapak kita nak apa tahu nak satu apa satu formula yang simple satu formula yang kamu boleh follow satu formula yang simple kamu belajar tinggi-tinggi dapat master dapat PhD dan kamu akan dapat gaji besar so dapat gaji besar nanti kamu bahagia betul okay but in reality yeah in reality is formula itu tidak berkesan formula itu tidak Kenapa berkisan. Cikgu? Kerana kalau katakan kamu dapat PhD sekalipun, is ianya bergantung kepada your effort. Kalau kamu PhD sekalipun, tapi kalau kamu tak boleh bekerja dengan orang lain, kalau kamu pemalas, kalau kamu juga tidak ada motivasi, kamu akan juga menjadi orang-orang lain di mana kita tahu ada juga PhD, Master, even degree yang sebenarnya jadi food panda. Ada. Kerana apa? kerana malas nak mencari duit, kerana malas nak memohon jawatan kerja, kerana malas, macam-macam malas. Jadi nak hidup yang biasa-biasa saja. Macam-macam. It's up to you. Yeah. Ya, tak sebenarnya dah dapat PhD tapi malas nak kerja. Kamu kena tahu eh, sifat pemalas ni bukannya sifat pemalas pemalas belajar. Kamu mungkin malas belajar tapi kamu rajin makan. Kamu mungkin malas belajar tapi kamu rajin main game. Betul. Betul. <laughs> ah. Ah. Berdasarkan kepada bimbing anak ikut cara zaman anak-anak itu. Ya, yeah, sebenarnya ini yang dikatakan oleh uh, Ali bin Abu Talib. Ali bin Abu Talib, okey dia kata apa? Okey didiklah anak kamu okey berdasarkan zamannya. Ah berdasarkan zaman zamannya. Ya. Yeah. Okey. Okey Aisyah, itu dia nak buat analogi yang simple ah ha, ni kalau dapat C nanti ah ha, kerja ha, kerja tukang sampah. Itu nasib baik kerja ya Shah. Zaman dulu apa tahu. Kalau katakan apa? oh ini kalau kau tak belajar rajin kahwin. Ah ha, itu je. Ah ha, kan. Itu usaha. sebenarnya. Okey. So zaman sekarang ni sebenarnya semuanya bergantung kepada effort. Usaha. usaha. Kalau tak usaha tak dapat. Usaha. Ha, ah yeah. ya. Jadi Okay, kahwin orang suka. Okay, kahwin. Tapi oh, kan, okay. yeah. tapi kan, sekarang, um, uh, my, bukan my family, my family, my aunt lagi like, yang advice anak anak dia uh, orang. Nanti when you when you get big, better nak hmm. to get married. Ah, okay. Ah, yang tu dia advice. Ah, so sebenarnya most of your parents sebenarnya suggestkan tentang apa tahu jalan yang paling mudah. Jalan yang paling mudah apa? Okey, belajar tinggi-tinggi, kemudian dapat kerja yang gaji besar, kemudian kahwin dapat rumah besar dan everything besar-besar. Itu memang uh, jalan paling pantas. Okay. But most of your parents juga sedar bahawa is sebenarnya adalah satu impian yang sukar untuk dijadikan realiti. Sebab sebenarnya kamu sendiri okay, struggle. Even nak SPM ni pun struggle. Tak payah SPM. Form 4, bab 2 ni pun kamu struggle. Betul cikgu saya dah. <laughs> yeah. Bab form 4 ni pun kamu still struggle. Means that apa? Okay, mak bapak kita sebenarnya dia bagi satu jalan impian. Okay, uh, tapi ya yeah, struggle itu kamu kena hadapi sendiri. So sebenarnya apa? Struggle itu dia nak kamu do your, okay, give your effort. Give your effort untuk apa? Untuk berjaya. Supaya apa? Kamu dah biasa. Ah, ini aku boleh berjaya dengan cara apa? Give effort, give effort. Buat, usaha, usaha itu yang dia nak sebenarnya. Yeah. Ayah saya selalu ingat yang format pelajaran dia sama tak format berbeza. Ya, yeah. berbeza sebenarnya. Okey, pelik juga hari ni kelas kita. Kenapalah kita bercakap macam ni? But memang anyway, memang pelik cikgu. Assalamualaikum. Okay. Okay. Oh, oh, <tip> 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 Tapi tapi Walau apa pun cikgu harap apa yang kita bincangkan ini sebenarnya akan yeah, akan mampu untuk apa? Untuk membuka minda kamu. Okay. Dan supaya apa? Kamu willing to, untuk belajar Tanpa perlu dipaksa Saya willing nak belajar sejarah sebab apa? Sebab saya nak tahu Bukan saya nak dapat A Tapi saya nak tahu Bila saya dah tahu Dah tentu saya boleh dapat A Itu sebenarnya Cikgu tak nak kamu Oh aku nak hafal-hafal-hafal-hafal Supaya dapat A Itu normal parents Kalau macam cikgu No for, for me Please understand Faham kan? Dah tahu kan? Okay Dan kamu layak untuk dapat A Ah, jadi itu yang cikgu nak supaya kamu ada effort untuk. Cikgu sebenarnya saya suka sejarah tau, tapi dah tahu lagi kenapa ada banyak fact. Hadi. <laughs> itu memang fakta lah. Cuba kumpulkan daripada satu Masihi hingga tahun 2021. Ada 2021 Uish. tahun. Lagi macam-macam cerita dia. Yeah. So bila soalan suruh, suruh cari girlfriend, saya dah kat bawah. Okay. Cikgu yeah. tu bukan thing, itu GFS tu formula Okay that, that type kami that type belajar that type. tapi kadang-kadang di pressure Kami dah usaha tapi bila tak dapat target Paris lagi pressure Tanpa ada motivasi Hmm okay so uh, end up ramai remaja yang mengalami stress Bila stress parents kata itu masalah remaja Tanpa, tanpa show some support, wow Satu claim yang hmm Okay hebat Nakib okay aku <laughs> try Okay. Uh, well, daripada siapa ni? You Hai. Okay. Ya, yeah, sebenarnya itulah sebenarnya. Okay, as a parents, okay. Uh, as a parents, okay, kita jangan salahkan parents. Sebab parents mungkin sebenarnya, ya, yeah, bagus. Okay, parents uh, sebenarnya mungkin mereka pun sendiri pun Uh, masih baru dalam uh, dalam parenting ini masih tak ada tak ada info tentang parenting ini. So kamu jangan bergaduh dengan parents. In that case, kalau katakan kamu benar-benar stres tentang apa yang berlaku kan, why don't you just share with me? Okay, boleh share dengan cikgu. Okay, yeah. Uh, supaya apa supaya kita boleh mengetahui apa yang berlaku sebenarnya ya. yes okay okay go to overseas kenapa cikgu sebab overseas mungkin memberikan peluang yang lebih banyak okay, memberi peluang yang peluang pekerjaan yang lebih banyak. Okay. Uh, pernah cikgu jadi kaunseling ke? Back to the uh, 19... Ah, cikgu kenapa cikgu tak jadi cikgu kaunseling? <laughs> no, back to 19, 19, uh, 1990 sampai 2000, early 2000, cikgu juga adalah terlibat dengan, dengan perkara-perkara ini Terlibat dengan uh, apa kaunseling-kaunseling punya course. Jadi sebab tu cikgu tahu sebaik sedikit. Dan cikgu tahu sebenarnya Uh, tu. To... Shut up Rafi Sudin Baik. <laughs> Kemudian. Okay. Jangan risau. Okay. Seandainya kalau kamu tidak ada parents okay, yang mampu mendengar rintihan kamu, keluhan kamu, kamu ada seorang bapa yang mengajar sejarah yang boleh mendengar masalah kamu. Di sini. Okay. Itu. Kamu ada seorang bapa di mana? Di sini. So boleh cerita apa-apa. Okay, kita boleh Papa share. Papa Rafi. Okay. Itu penting. Okay? Jangan rasa diri left out. Jangan rasa diri terpencil. Apa-apa kamu ada seorang bapa yang sedia mendengar, Ya yeah, mendengar kamu. mak Mama masing-masing lah. Kau gila Okey Okay, baik. Mama masing-masing-masing. <laughs> saya rajuk Nama cikgu kita bakal laju dengan Okey Okay. <laughs> okay. Shut up, Fif. Okay. Nama baik. So, okay. Nama -nama. Ayah saya meninggal cikgu bila cikgu cakap. <laughs> Okay. Dia cakap macam tu sebaik sikit. Alah, alah, alah. Okay. Ya, yeah, sama-sama insyaAllah. Okay. Jangan risau. Okay. Jangan risau. Kalau kamu ada masalah. Okay. Kamu ada seorang bapa. Ya, itu mana? Di sini. Alright. Uh, jangan risau. Cikgu ada 200 orang anak ni. 250 orang anak. Uh, okay. Jangan risau. Okay. <laughs> Big daddy ya. Eh? Ya. Yeah, tak jadi ayah sekali. Okay. Baik. So. Okay. Cikgu tak rekod. Ingat cikgu tak rekod. Alright, banyak nak lah cikgu. Cikgu, dia, ya? yeah. tak rekod. Ada, ada timbul rekod ni Tadi ada rekod. Tapi sebenarnya bila oh, bincang tentang hal ni, kita stop lah oh, kan. Okay, uh, okay. Uh, jadi takut nanti orang tengok, ay, ini kelas sejarah ke kelas apa? Cikgu upload <laughs> dalam YouTube ni. <laughs> okay guys. So itu sahaja pada hari ni. Okay. Uh, terima kasih. Yeah. Uh, untuk untuk semua ingat. Okay. Yeah. Betul, okey Dan untuk kurangkan thank beban. Thank you, cikgu. Yeah. Sama-sama, Marisa. Okay, kita jumpa lagi esklas. Papa. Terima kasih Papa. Thank you, Papa. Terima kasih Papa. Terima daddy. Papa. Okay. Terima Papa. Terima kasih Papa. Terima kasih Papa. Terima kasih Papa. Terima Terima kasih kau ni kan Dah um, Aku tengok Nakib Umum 16 Mama. tahun Perangai macam 10 tahun Aduh kau ni kan 16 bulan, huh? bulan lagi tu 16 bulan Ya Allah Cikgu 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 the Marapi saya pun nah, nah. dah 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 okey bye bye <laughs> bye Bye. Cikgu, eh, cikgu, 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 Bye. Cikgu. next cikgu. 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 Eh, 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 betul lah. ku sayang Cakep. papa. Cakap je boleh tak? Janganlah. Eh, boleh cari papa. Eh, sayang cikgu. papa. Dia dulu dalam nyampah aku dah. Eh, ma. Sekejap, sekejap, Nah, cikgu tak dengar apa pun, doang. Tadi gak apa Sebab sebab saya sebab saya menyanyi. Cikgu menyapa. Maaflah. Eh, enggak. Cikgu juga. Allah Bye. Cikgu berkat. Allah berkat. Cikgu berkat. Allah berkat. Cikgu berkat. Allah berkat. Allah berkat.